Okey, hai, Assalamualaikum. Hari ni Cik Ain nak buat sambal belacan mangga muda. Cik Ain ada mangga muda, so jom kita tengok macam Cik Ain buat, okey? Oh, wah, nampak ni. Ada mangga muda. Okey, sekarang ni Cik Ain nak bakar bawang besar dengan belacan dulu, okey? Kita bakar dia. Bila tengok dah hangus-hangus sikit macam ni, okey, padan dah. Ni Cik Ain ada belacan pula. Bakar belacan. Okey, dah siap. Bawang putih dulu. Belacan bakar tadi. Bawang yang kita bakar tadi. Masukkan cili padi. Masukkan cili hidup. Garam, Gula, ni baru basic je sambal dia, belum bubur mangga lagi. Kan? Sekarang ni Cik Ain dah tumbuk dah kita punya bahan basic. Sekarang ni Cik Ain nak masukkan mangga muda. Masukkan aja. Yummy. Okey, gaulkan dia. Wah, nampak ni. Wah, nampak. Ini makan nasi bertambah ni. Okey, jom makan. Korang dah dapatkan belum buku seminit resepi? Kalau belum, dapatkan di seminitresepi.my, okey? So, macam mana resepi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resepi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okey, jumpa lagi. Bye!